pensonik, bunyi Pulau Pinang. Pasar Raya Giant dulu dikenali sebagai Teng Mini Market Center dan CIMB Bank Bumi Putra. Berapa banyak dan bagaimana boleh berlaku perubahan ini? Mari tonton video, 10 perubahan company mengikut peredaran zaman. Nombor 1. Post Malaysia. Antara syarikat tertua di Asia Tenggara dan telah beroperasi selama lebih kurang 200 tahun. Semasa penubuhan awal sekitar tahun 1800-an, syarikat ini dikenali sebagai The Straits Settlements Postal and Telegraph Service. Beroperasi di negeri-negeri selat, iaitu Melaka, Pulau Pinang dan Singapura, untuk memenuhi tuntutan perutusan khas kepada negara Eropah, India dan China. Bermula tahun 1867, Setimp India yang memiliki elemen mahkota, cap selat dengan cetakan simbol dolar dan sen telah pun digunakan. Kemudian pada 1901, pengenalan set setimp bagi setiap negeri mula dilaksanakan. Selepas capai kemerdekaan pada 1957, perkhidmatan pos ini dijadikan sebahagian daripada Jabatan Pos Negara. Akhirnya pada 1992, Pos Malaysia Berhad telah diperbadankan dari Jabatan Pos Negara dan menjadi swasta sepenuhnya pada 2001. Nombor 2. Kereta Api Tanah Melayu. Sistem kereta api di Melayu bermula pada 1885 apabila jajaran pertama sepanjang 8.25 batu antara Taiping dengan Port Weld dibuka. Pembinaan awal bertujuan untuk mengangkut biji timah dari Taiping hingga ke laut di Port Weld. Kemudian, beberapa laluan kereta api bebas dan tidak bersambung mula muncul di sekitar Malaya. Pada 1901, semua syarikat kereta api di setiap negeri bergabung dan dinamakan Keretapi Negeri-Negeri Melayu Bersekutu, FMSR. Pentadbiran FMSR dimansuhkan pada 1948 apabila Ordinan Kereta Api 1948 diluluskan dan menubuhkan Pentadbiran Keretapi Malaya. MR dikorporatkan sehingga sekarang menjadi Keretapi Tanah Melayu Berhad selepas Akta Keretapi 1991 diluluskan. Nombor 3. Malaysia Airlines. Bermula pada 1937 sebagai Malayan Airways Limited, sebuah inisiatif oleh Alfred Hull. Selepas Perang Dunia Kedua, MAL dirombak kembali dan penerbangannya hanya untuk dari Singapura ke Kuala Lumpur. Beberapa tahun kemudian, industri penerbangan berkembang pesat. Selepas penubuhan Malaysia pada 1963, nama MAL diubah menjadi Malaysian Airways. Tidak lama selepas pemisahan Singapura dan Malaysia, nama MAL diubah kembali menjadi Malaysia Singapore Airlines. Pada 1972, MSA berhenti operasi dan berpecah kepada Malaysian Airlines System dan Singapore Airlines. Pada 2015, MAS dirombak kembali dan menjadi Malaysia Airlines Berhad sehingga sekarang. Nombor 4. CIMB Bank. Bermula pada 1974, sebagai Pertanian Barings Anwar Multinational Bank yang dilancarkan oleh Perdana Menteri Tun Abdul Razak Hussein. Pada 1986, PBSM menukar nama menjadi Commerce International Merchant Bankers Berhad selepas memperoleh Bank of Commerce Berhad. Pada 1999, BOCM bergabung dengan Bank Bumi Putra Malaysia Berhad dan menjadi Bumi Putra Commerce Bank Berhad. Pada 2006, CIMB peroleh Southern Bank dan melancarkan CIMB Group. Untuk dipendekkan cerita, Bank CIMB merupakan hasil gabungan Bank Bumi Putra Commerce dan Southern Bank dengan CIMB, menjadikan penciptaan bank sejagat yang pertama di Malaysia. Nombor 5. New Straits Times. Ditubuhkan sebagai Straits Times pada 1845 oleh Cacik Moses bersama Robert Charles Woods sebagai editor. Pada 1858, Woods menukar nama Straits Times and Singapore Journal of Commerce menjadi Daily Times. Pada 1883, Daily Times menukar kembali kepada Straits Times. Pada akarnya, Straits Times adalah surat khabar khas untuk Singapura. Mulai 1974, New Straits Times ditubuhkan sebagai surat khabar bahasa Inggeris untuk Malaysia. Nombor 6. KFC. Bermula dengan ciptaan resipi original oleh Harlan Sanders pada 1940 di restorannya Sanders Court and Cafe. Nama Kentucky Fried Chicken dilahirkan untuk membezakan pesaing dengan cara produk dari Kentucky di Amerika adalah eksotik. Termasuk trademark Sanders, It's Finger Lickin' Good. Beliau perkenalkan bucket meal pada 1957 dengan 14 ketul ayam, 5 roti dan gravy. Dari sini, KFC berkembang pesat sehingga sampai di Malaysia pada 1973 dan menjadi brand terkemuka. Nombor 7. Giant Hypermarket. Ditubuhkan pada 1944 sebagai kedai runcit kecil di Kuala Lumpur dan berkembang dengan pembukaan Teng Mini Market Center di Bangsar pada 1974.
Pada 1999, Dairy Farm International Holdings membeli Giant dan membuka gedung pertama di Shah Alam. Pada 2003, Dairy Farm mempunyai 8 Giant hypermarket dan 10 supermarkets termasuk 3 cold storage supermarkets. Pada 24 September 2020, Giant Singapura melakukan penjenamaan semula dengan logo baru. Nombor 8. Hong Leong Brand. Mula ditubuhkan sebagai Hong Lee Mortgage and Remittance Company pada 1905 di Kuching, Sarawak. Pada 1934, nama diubah kepada Hong Lee Bank kerana terkenal sebagai lokal institusi tertua di Malaysia. Hong Lee Bank dibeli oleh MUI Group pada 1983 dan ditukar nama kepada MUI Bank pada 1989. Pada 1994, Hong Leong Group memperoleh MUI Bank Berhad dan menukar kembali nama bank tersebut kepada Hong Leong Bank Berhad. Nombor 9. Pensonic. Ditubuhkan oleh Dato' Chu Weng Ha sebagai kedai elektrik kecil di Pulau Pinang yang bernama Kiat Radio Co. pada 1965. Pada 1982, Chu mula menggunakan nama brand Pensonic dengan idea menggabungkan Pen dan Sonic yang bermaksud bunyi Pulau Pinang. Pensonic membesar dan menjadi salah satu brand yang berjaya di Malaysia dalam perkakas rumah. Nombor 10. Shell. Asal-usul nama Shell datang dari bisnes menjual kulit kerang pada 1833 oleh Marcos Samuel. Pada 1907, syarikat beliau The Shell Transport and Trading Company bergabung dengan Royal Dutch Shell Group untuk ceburi bidang minyak. Desain logo bermula dengan beberapa variasi seperti logo pertama, logo kedua dan logo ketiga. Pada 1930, Shell mula menggunakan perkataan Latin Pecten yang bermaksud kerang. Pada pertengahan 1950, logo Shell diringkaskan dan terdapat beberapa variasi. Pada 1971, desainer terkenal, Raymond Loewy membuat desain logo modern untuk Shell yang digunakan sampai sekarang. Setakat ini saja senarai kami tentang perubahan company mengikut peredaran zaman. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe ke channel kami. Jom berubah bersama.